Para penonton yang dihormati dan selamat datang kembali ke saluran kita di mana kita mengupas cuaca angkasa yang tidak kelihatan tetapi sentiasa memberi kesan. Bulan ini, matahari tidak akan tidur dan bumi akan merasai kemarahannya. Bersedialah untuk siri hentaman geomagnet yang akan menguji ketahanan teknologi dan kesihatan kita. Disember 2025 menjanjikan bukan sahaja kemeriahan musim perayaan tetapi juga aktiviti suria yang tinggi. Secara ringkasnya, bulan Disember ini dijangka menjadi salah satu bulan yang paling aktif secara geomagnet dalam setahun. Kita akan menyaksikan beberapa siri ribut dari yang sederhana hingga yang kuat yang akan melanda planet kita secara bergelombang. Sebelum kita masuk ke kalendar, mari kita fahami apa itu ribut magnet. Bayangkan matahari melepaskan aliran zarah bertenaga tinggi yang dikenali sebagai angin suria. Apabila aliran ini menghentam medan magnet bumi, ia menyebabkan gangguan. Itulah ribut magnet. Kekuatannya diukur menggunakan indeks KP dari sifar hingga 9. The index mencecah 5 atau lebih, ia diklasifikasikan sebagai ribut geomagnet pada skala J dari G1 lemah hingga G5 ekstrem. Sekarang, mari kita lihat kalendar bahaya untuk bulan Disember 2025. Bulan ini bermula dengan agak bergelora dari 3 hingga 6 Disember kita akan mengalami ribut magnet yang kuat kemuncaknya dijangka berlaku pada 3 dan 4 Disember dengan kekuatan mencapai tahap G1 atau indeks KP sekitar 5 hingga 6 ini adalah amaran pertama bulan ini kesan kepada sistem navigasi dan grid kuasa mungkin berlaku dan mereka yang sensitif terhadap cuaca Mungkin mula merasai kesan awalnya. Selepas itu, kita akan mendapat sedikit ruang untuk bernafas. Dari sekitar 7 hingga 11 Disember. Dan Magnet, Bumi dijangka akan kembali tenang. Gunakan waktu ini untuk berehat dan bersedia untuk gelombang seterusnya. Kerana gelombang kedua akan tiba dengan lebih kuat. Tandakan kalendar anda dari 12 hingga 4 Disember. Tempo ini berpotensi menjadi ribut magnet terkuat bulan ini. Ramalan awal meletakkannya pada tahap G1 yang kuat, mungkin mencecah G2. Pada tahap ini, kita boleh menjangkakan gangguan yang lebih ketara pada satelit, komunikasi radio frekuensi tinggi dan turun naik ke voltan dalam grid kuasa. 13 Disember dijangka menjadi hari kemuncak aktiviti. Selepas hentaman pertengahan bulan ini, keadaan akan kembali reda antara 15 hingga 20 Disember. Ini adalah peluang kedua untuk memulihkan tenaga sebelum pusingan akhir tahun. Menjelang musim perayaan, matahari sekali lagi menunjukkan kekuatannya dari 21 hingga 24 Disember satu lagi tempoh aktiviti geomagnet yang tinggi diramalkan ia akan bermula sebagai gangguan sederhana pada 21 dan 22 Disember sebelum memuncak menjadi ribut magnet sepenuhnya sekitar 23 Disember ini boleh menjejaskan perancangan perjalanan dan komunikasi semasa minggu perayaan kita akan mendapat kelegaan singkat pada 25 dan 26 Disember. Tepat pada masanya untuk sambutan Krismas bagi mereka yang meraihkannya. Tetapi Disember masih belum berakhir. Gelombang terakhir akan melanda dari 27 hingga 30 Disember membawa satu lagi ribut kuat yang akan menutup tahun ini dengan amaran. Dengan indeks KP yang mungkin mencecah lima sekali lagi, kesan keletihan dan gangguan teknikal akan menjadi kebimbangan utama semasa kita bersiap untuk menyambut tahun baru. Jadi, apa kesannya kepada kita? Bagi mereka yang sensitif terhadap perubahan geomagnet, simptom seperti sakit kepala, insomnia, keresahan dan perubahan tekanan darah adalah perkara biasa. Anda mungkin merasa letih atau mudah marah tanpa sebab yang jelas. Dari segi teknologi, ribut yang lebih kuat boleh mengganggu isyarat GPS, komunikasi radio dan juga menyebabkan lonjakan kuasa yang boleh merosakkan peranti elektronik yang sensitif. Memandangkan kita tahu apa yang akan datang, bagaimana kita boleh bersedia? Berikut adalah Beberapa cadangan praktikal. Pertama, untuk kesihatan anda, pastikan badan anda sentiasa terhidrat. Minum lebih banyak air daripada biasa. Kedua, elakkan aktiviti fizikal yang berat semasa hari-hari puncak ribut. Dan anda sudah pun bekerja lebih keras untuk menyesuaikan diri. Ketiga, jika anda mempunyai masalah kesihatan kronik terutamanya berkaitan jantung atau tekanan darah, pastikan ubat-ubatan anda mudah diakses. Keempat, cuba dapatkan tidur yang cukup. Kekurangan rehat boleh memburukkan lagi kesan ribut. Kelima, dari segi persediaan umum. Sebelum memulakan perjalanan jauh, periksa ramalan cuaca angkasa. Kelima, GPS mungkin berlaku. Keenam, lindungi peralatan elektronik yang sensitif adalah baik untuk mencabut plek peranti semasa kemuncak ribut jika anda berada di kawasan yang terdedah kepada gangguan kuasa. Ketujuh dan yang paling penting, sentiasa bertenang. Keresahan hanya akan memburukkan keadaan amalkan teknik relaksasi seperti pernafasan dalam. Sebagai penutup, penting untuk diingat bahawa ramalan cuaca angkasa seperti ramalan cuaca biasa boleh berubah. Ramalan jangka panjang ini adalah petunjuk awal. Kami akan memberikan kemas kini yang lebih tepat apabila tarikhnya semakin hampir. Sentiasa sahkan maklumat dari sumber yang boleh dipercayai. Terima kasih kerana menonton video di anda dan jangan lupa untuk melanggan saluran kami untuk mendapatkan maklumat terkini tentang cuaca angkasa. Kekal selamat dan kekal termaklum.